And the last one thing is jangan lupa. Hi guys, assalamualaikum. Saya Nana daripada Rai Balto. Alright guys, belakang Nana sekarang ni ada kereta Mazda CX-5. Pemilik adalah Encik Yazid. Encik Yazid datang ke Rai Balto untuk kita selesaikan masalah kereta dia, which is Encik Yazid balik ke kampung and then bawa family dia datang ke sini and then family dia pening duduk kat bahagian belakang sebabkan Encik Yazid pakai sport spring and then datang ke Rai Balto untuk kita selesaikan masalah dia, which is kita nak rebuild balik absorber dia 240% stiffer. Right now, jom kita share dulu body roll kereta ni. Kita nak tengok sama ada absorber dia betul-betul lembut ataupun tak. So guys, korang nampak tak body roll kereta ni macam mana? Dia berbuai dan agak agresif. Sekarang ni kita akan buka keempat-empat absorber kereta ni untuk kita check compression dari bawah melalui tester kit kita dengan menggunakan balas 20 kg. Tunggu lagi kah? So, depan Anna sekarang ni, as you guys can see, adalah tester kit dan kita akan test absorber ni. Now, dengan menggunakan balas 20 kg, kita akan check dulu compression dia. So, untuk compression ni korang nampak tak? Dia turun agak laju but stuck dekat tengah-tengah kan? Now kita compare dengan rebound dia pula. Okay, so untuk rebound dia pula basically naik agak slow. Compression dan rebound dia tak sekata. But it's okay, kita akan hantar balik absorber ni ke production untuk kita stiffkan dia. 240% stiffer. Tunggu, okay? Okay guys, okay, depan Anna sekarang ni adalah absorber yang kita dah pun bawa keluar daripada production dan kita dah siap stiffkan absorber ni. Right now, dengan menggunakan balas yang sama, iaitu balas 20 kg, kita akan check dulu compression dia. Okay, untuk compression dia korang nampak tak? Masa mula-mula kita start dekat tengah-tengah kan? Now, dia turun sampai habis dah. Okay, kita compare dengan rebound dia pula. Okay, untuk rebound dia pun, rebound dia pun korang boleh nampak kan? Mas naik agak laju betul tak? Now, dia naik dah slow sikit, better juga daripada mula-mula kita check tadi. So, itu bermaksud absorber ni, kita dah stiffkan dia 240% stiffer. Right now, kita akan install balik absorber ni dekat kereta and then Nana nak share dengan korang body roll after kita dah rebuild absorber ni. Korang tunggu, okay? Okay, CX-5 dekat belakang Nana sekarang ni, kita dah settle so. Now, come, kita tengok body roll ni. Korang nampak tak body roll kereta ni macam mana? Masa mula-mula dia datang tadi, korang nampakkan buaian tu agak agresif. Kurang dah agresif tu, but dia dah more to stiff. Alright, if kereta you guys ada masalah yang sama macam CX-5 dekat belakang Nana ni, korang boleh bawa kereta korang ke Rai Balto ataupun korang boleh bawa surat korang dekat Facebook Rai Balto, okay? Jangan lupa like and subscribe YouTube channel untuk tengok kereta apa yang datang ke Rai Balto setiap hari. And the last one thing is jangan lupa what the car. See you in the next video. Bye-bye.